والنور يهدي الحائرين ضياء وفي الحشر ظل المرسلين لواء. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Di antara kelompok dan golongan yang Allah Ta'ala muliakan ialah para alim ulama, para awliya Allah. Yang dimaksudkan dengan para wali Allah, sepakat ulama, mereka itu pertama-tama ialah ulama. Sebagaimana kata Imam Abu Hanifah dan Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaihima, "Law lam yakun al-ulama awliya Allah, falaysa lillahi waliyun." Kalau ulama itu bukan wali Allah, maka Allah Ta'ala tidak akan mempunyai wali. Jadi asas pertama mengenali para alim ulama, mereka mengenali para awliya Allah, mereka ini ialah para alim ulama. Dan bila kita sebut para alim ulama, ialah mereka yang memahami agama. Sebagaimana yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Siapa yang Allah inginkan kebaikan padanya, dia berikan faham agama. Dan bila kita sebut orang-orang yang faham agama, ialah orang-orang yang senantiasa menambahkan ilmunya. Berdasarkan firman Allah Ta'ala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, "Wa qur rabbi zidni ilma." Ya Allah, tambahkan ilmuku. Dan bila mana kita sebut golongan yang menambah ilmu, ialah golongan yang senantiasa takutkan Allah. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Orang-orang yang takutkan Allah di kalangan hambanya, para alim ulama. Kerana itu bila kita menyebut wali, kita memahami daripada tangga pertama mereka para alim ulama. Yang disebut oleh para ulama ialah al-ulama'ul amilun, itu ulama-ulama yang beramal. Bukan ulama atas kertas, bukan ulama sijilnya, tetapi ulama yang beramal. Amalan itu kita nampak daripada sifat takutnya pada Allah. Di kelompok dan golongan ini, kita tidak boleh menghina mereka. Terutama bila mana kelebihan mereka disebut oleh Allah Ta'ala. "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah mengangkat darjat orang-orang beriman di kalangan kamu disebabkan amal soleh. Dan Allah mengangkat orang berilmu mengatasi orang beriman yang beramal soleh. Disebut sebagai golongan yang memperoleh ilmu. Dan bila Allah Ta'ala menyatakan, yang menyaksikan keesaanku, kekuasaanku, ialah aku sendiri, dan malaikatku, dan para ilmuwan, orang-orang yang aku beri ilmu. "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist." Allah menyaksikan tentang dirinya sendiri, dan seluruh malaikat, dan para ilmuwan yang aku berikan kepada mereka ilmu, menyaksikan akan keesaanku, menyaksikan akan kekuasaanku. Maka ini benda yang disebut oleh Allah SWT. Dan sebagaimana baginda sallallahu alaihi wasallam pula menyebut, "Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum, ka fadlil qamar lailatal bad ala sairin nujum." Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, bandingan aku, bandingan orang alim berbanding ahli ibadat, seumpama bandingan aku berbanding orang paling bawah di kalangan kamu. Dan bandingan para alim ulama itu berbanding abid seperti bulan purnama di malam penuhnya atas segala para bintangnya. Maka ini dalil-dalil yang tak boleh kita nak nafikan akan kelebihan para ulama sekaligus para awliya Allah. Sebab kita dah sebut syarat untuk seorang itu menjadi wali, maka dia mesti ulama. Maka kita kena berhati-hati waktu mana kita, atau waktu mana ada orang yang menghina ulama, merendahkan mereka. Sebab kata Imam Ahmad rahmatullahi alaih,
Luhumul ulama masmumatun. Man syammaha marid. Wa man akalaha mat. Daging para ulama itu beracun. Yang mencium, yang menghidunya sakit. Yang makan akan mati. Ini bila perumpamaan, ni benda beracun. Kalau kita hidup pun kita boleh berpenyakit. Kalau kita makan, lagi teruk kita mati. Begitu para alim ulama. Bila mana kita cuba menghinanya, maka kita akan mati. Maksudnya ialah mati agama kita dan mati hati kita. Sebab itu kata Imam Ibn Asakir rahmatullahi alaih. Siapa yang lidahnya tidak jaga dalam menghina ulama. Man atlaqa lisanahu bithalab. Orang yang mulutnya jenis tak jaga, dia nak kutuk ulama, dia kutuk, maka Allah akan membalainya dengan matinya hati dia. Hatinya jadi mati. Itu Allah berfirman, "Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amri." Maka berilah peringatan orang-orang yang melanggar perintah Allah. Siapa golongan yang melanggar perintah Allah? Di antaranya ialah orang yang menghina ulama. Sebab itu kata Imam Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaih, beliau menyatakan bahawa man istakhaffa bil ulama zahabat akhiratuhu. Siapa yang menghina ulama, akhiratnya hilang. Wa man istakhaffa bil umara zahabat dunyahu. Siapa yang hina pemerintah pula, dunianya akan hilang. Ni kalau dihina pemerintah, duk kutuk, tak tahu kepala ekor dia, maka dia mungkin dipenjara, ditangkap dan sebagainya. Maka dunianya akan rosak. Wa istakhaffa bil ikhwan. Siapa yang suka menghina sahabat dia, zahabat muru'atuhu. Hilang maruahnya. Ada orang suka hina kawan-kawan dia, maka hilang maruah dia. Sebab yang membela maruah kita, kawan-kawan kita. Yang akan bela, ya kita ada maruah. Dan kita jaga maruah kita. Tapi maruah kita kalau tak ada pagar, orang akan ceroboh. Siapa pagar kita? Kawan-kawan kita. Sahabat-sahabat yang kita bergaul, kita kawan setiap hari. Tapi kalau kita hina juga kawan kita, maka hilang maruah kita. Ada sahabat yang kita hina ini akan kembali menghina kita. Oleh sebab itu, asasnya jangan manistakhafat, jangan memandang rendah para alim ulama. Walau kita berbeza pandangan pendapat, itu hal lain. Itu hal yang berbeza. Itu hal yang bukanlah asbab atau sebab untuk merendahkan, jauh sekali menghina ulama. Mereka semua orang yang menggalas tanggungjawab, memikul tanggungjawab, menjelaskan syariat, membawa hukum Allah, menjelaskan akan ayat-ayat Allah. Dan mereka itu adalah syiar Allah atas muka bumi ini. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Dzalik wa man yu'azzim sya'air Allah fa innaha min taqwal qulub." Demikian itu. Siapa yang memuliakan syiar Allah, maka itu tanda dia ada takwa. Sebab itu kita lihat orang-orang yang Allah pelihara iman dan agamanya, bila disebut perkara-perkara buruk tentang para alim ulama, mereka akan mendiamkan diri dan membelanya. Maksud diam diri tak campur. Kemudian mereka akan membelanya. Mereka tak tambah lagi untuk memburukkannya. Maka hati-hati bila Nabi SAW berkata bahawa Allah Ta'ala berfirman, "Man adali waliyan faqad adzantuhu bil harb." Siapa yang memusuhi waliku, maka aku isytiharkan perang kepadanya. Dan kita kena ingat bila kita memandang rendah ulama dengan banyak cara lah. Yang pertama, kita mengingkari cara dia hidup. Cara para ulama hidup. Mereka masing-masing punya hujah kenapa mereka hidup macam tu. Kita hidup macam tu kerana inilah yang ada pada kita. Kita hiduplah macam ni. Tapi para ulama bila mana mereka nak memilih cara hidup, sama ada mereka memilih cara beruzlah, mereka pilih di medan peperangan, di medan politik, di medan tertentu, ini berdasarkan pada ilmu dan kemampuan mereka. Ada mereka yang melihat mereka perlu berada di medan perang, maka mereka berada di medan perang. Di medan siasat, di medan politik. Ada ulama melihat bahawa keperluan mereka pada medan ilmu, dan mereka berada di medan ilmu. Ada ulama melihat keperluan mereka di medan ekonomi. Mereka berada di medan ekonomi. Mereka menjaga semua bidang-bidang ilmu atas dunia ini. Menjaga semua setiap tiang-tiang dunia, penguat. Kerana para ulama berada pada semua situasi. Bahkan itu sejarah yang menunjukkan.
Dan itulah kehidupan sahabat yang merupakan gambaran para ulama yang sebenar. Kerana para sahabat ini para alim ulama. Di kalangan mereka di medan perang, di kalangan mereka ada berada di medan ekonomi, di kalangan mereka ada yang berada di medan sosial dan sebagainya. Semua mereka ini berijtihad berdasarkan ilmu yang Allah beri pada mereka di mana mereka nak duduk. Mereka nak duduk kampung ni, negeri tu dan sebagainya. Dan mereka menjalankan tanggungjawab. Menyedarkan masyarakat dan semua perkara. Kalau mereka di bidang politik, mereka islahkan politik. Kalau mereka berada di bidang ilmu, mereka mengajar adab dan akhlak. Kalau mereka berada di bidang ekonomi, mereka mengingatkan manusia tentang muamalah yang haram. Yang boleh, yang tak boleh. Kalau mereka berada dalam masyarakat, dalam sosial masyarakat, mereka menyebut tentang adab, kejiranan dan segala perkara yang menyatukan masyarakat. Itu peranan mereka. Maka dalam apa situasi pun mereka duduk. Maka kita tidak akan memperkecilkan mereka. Bukan kita memuliakan mereka dengan peranan. Sebab itu kata Syekh Abdul Qadir, dalam mengingatkan muridnya, ulam, hei ulam, jangan kamu pandang para ulama berdasarkan ilmumu. Kerana ilmumu tak sampai sebagaimana ilmu dia. Dan jangan kamu menghinanya kerana kamu tidak tahu kadar mereka. Yakni kemuliaan mereka. Sehingga kamu kenali diri kamu, kamu akan kenali mereka. Proses mengenal diri. Tentang orang awam, kerjanya ialah menyalahkan semua orang, melainkan dirinya. Kalau kita masih berada pada peringkat menyalahkan semua orang, melainkan kita, kita tak pernah salahkan kita. Kita berada di peringkat orang awam. Dengan maksud orang awam, maknanya ilmu kita, kita tak kenal kita. Sebab itu kerja kita salahkan orang. Sebab itu tuan-tuan lihat orang-orang yang salahkan orang, dia tak pernah ke depan. Dia tak mampu ke depan. Sebab dia juga takut disalahkan. Dan dia tak mampu untuk buat apa-apa. Sebab dia sibuk menyalahkan orang. Akhirnya dia kata orang ni salah, orang tu salah. Semua orang salah. Mak dia salah, ayah dia salah. Cikgu dia salah. Apatah lagi bila mana dia gagal atau dia berada dalam kesulitan hidup. Maka disalahkan semua. Ni Tok Imam lah salah ni, tak hantar bantuan. Ni Tok Bila salah ni. Ni orang ni salah ni. Kerjanya menyalahkan orang. Dia tak nampak bermula kebaikan daripada dirinya. Bukan bermula kebaikan tadi dengan menyalahkan orang. Seorang kalau hidup menyalahkan orang, dia sudah salah langkah. Kita mula hidup kita dengan menyalahkan orang, kita sudah langkah sumbang dalam kehidupan. Maka lihat diri kita, salah kita kat mana. Seorang yang cuma melihat peranan orang lain, kenapa yang tu tak berperanan? Kenapa tu tak buat? Maka dia juga telah memulakan langkah sumbang dia. Kerana yang perlu dia tahu, apakah yang perlu dia buat. Kita tuan-tuan banyak ajar orang supaya buat itu, buat ni. Tapi kita buat apa? Kita buat apa? Soalan tu kita selalu kena tanya. Waktu kita cuba salahkan orang, kita tanya dulu, kita salah apa? Waktu cuba kita ajar orang tu buat ni, kita tanya, kita buat apa? Maka ini cara kita mengenali diri. Siapa yang mengenali dirinya, maka dia akan nampak salahnya terlebih dahulu. Kan itu disebut man syaghalat aibuhu an uyubin nas, man syaghilahu aibuhu an uyubin nas. Siapa yang sibuk dengan keaibannya sendiri berbanding keaiban manusia, maka siapa dia? Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Untunglah dia. Berbahagialah dia. Sebab dia sibuk aib dia berbanding aib orang lain. Apatah lagi kita duduk pertama nampak aib ulama. Oh, lagi teruk. Ni kalau kita nampak aib orang yang sama-sama kita, lebih dahulu daripada aib kita, pun salah. Dan kalau kita melihat orang tu salah buat, pun salah. Bila mana kita sini tak buat apa-apa. Maka perlu kita tahu, di kalangan hamba Allah ini, ada yang Allah angkat darjat. Kena tahu. Sama ada darjat itu secara pangkat-pangkat yang kita tengok. Ada yang jadi raja. Allah dah angkat dia jadi raja. Nak buat macam mana? Ustaz, kenapa saya tak jadi raja? Itulah ujian Allah pada kita. Yang ni Allah angkat jadi Perdana Menteri. Yang ni Allah angkat jadi menteri dan sebagainya. Ini secara jawatan dunia. Kita kena hormat juga mereka. Atas jawatan tadi. Kalau kita menghina mereka, dengan jawatan yang mereka ada, mereka boleh rosakkan dunia kita. Dah masuk penjara pula kita.
Dan kita tidak mahu kesudahan seumpama itu. Sebab kita nak betulkan orang, bukan kita nak hina orang. Menghina dan membetulkan satu benda yang berbeza. Dan amat jauh. Kerana seorang yang cuba membetulkan orang, dia akan jaga segala adab dan akhlak. Seorang yang cuba menghina orang, dia akan keluarkan segala kecaman dan penghinaan. Sebab kerjanya nak hina. Dan di kalangan kita, ada yang Allah Ta'ala angkat dari sudut pangkat akhirat. Mereka lebih bertakwa pada kita. Mereka lebih dekat dengan Allah berbanding kita. Maka kelompok-kelompok ini, kita mesti berhati-hati. Jangan sampai kita tersilap. Sebab hubungan mereka dengan Allah begitu dekat. Tuan-tuan, kita ni gini, kalau kita sebut, tukang kebun sultan. Namanya tukang kebun, tapi tukang kebun istana. Kalau kita hina dia, pun kita rasa takut. Kenapa? Dia tukang kebun istana. Apatah lagi yang memang duduk dalam istana. Kalau kita tahu ini istana punya kerajaan, kekuatan. Bagaimana orang yang duduk dekat dengan Allah? Lalu kita hina mereka, kita tidak tahu kadar mereka. Sebab itu kata Nabi SAW, Laisa minna, man lam yujilla kabirana, wa yarham sagirana, wa ya'rif li'alimina haqqa. Bukan di kalangan kami orang yang tak hormat orang tua, orang yang tidak merahmati kanak-kanak, yang tidak mengetahui akan orang alim kami akan hak dia. Orang alim, dia ada hak. Hak dia paling simple, kita tidak menghina mereka. Itu hak dia. Sebelum hak-hak yang lain, yang perlu diutamakan. Hak yang pertama, jangan menghina mereka. Siapa yang selamatkan lidahnya daripada menghina para alim ulama', maka selamat agama dia. Tapi siapa yang kerjanya cuma menghina ulama', dia kata ulama' ini menipu, dia kata ulama' ini penunggang agama, dia kata-kata, ikut suka dia nak kata apa. Maka para alim ulama' tak akan membalas. Mereka memilih sabar, dan mereka memilih untuk menjelaskan, dan mereka memilih untuk istiqamah dalam kebaikan mereka. Dan satu perkara kita kena ingat, mereka ada doa di waktu malam yang menembusi setiap perlindungan kita sehingga mengenai kita. Mereka ada doa. Sebab itu bila ada seorang menteri yang dikenali sebagai Nizamul Muluk, ini menteri yang hebat. Dia menggunakan pemberdayaan negara untuk belanja besar bagi mewujudkan para alim ulama. Pengajian-pengajian agama dibuat Universiti Nizamiyah. Yang pengetua pertamanya ialah Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaih. Dihimpunkan ulama, dibina ulama. Lalu khalifah pun marah. Khalifah kata, kamu duk belanja duit negara banyak-banyak, beri ke ulama ni kenapa? Membentuk ulama kenapa? Lalu kata Nizam Muluk, tuanku, saya menyediakan bala tentera yang tuanku tak nampak. Yang mereka punya panah-panah di waktu malam yang begitu tepat mengenai musuh. Mereka punya senjata waktu malam, yang doa. Panah-panah yang tidak akan tersilap. Mereka ialah tentera-tentera yang tuanku tak nampak. Tentu kita selalu tengok frontliner. Ni frontline doktor, sekian-sekian. Kita tak nampak kalangan frontliner yang tak nampak para alim ulama. Yang telus dan doanya. Yang fiqah, tinggi kepercayaannya kepada Allah untuk Allah menghilangkan wabak ini. Maka jangan lupa ini ialah tentera-tentera frontliner yang kita tak nampak. Mereka memberi terapi kepada kita. Semangat kepada kita. Bukan kata ulama', keperluan kita pada para alim ulama'. Apatah lagi para wali Allah. Lebih daripada keperluan kita pada makan dan minum. Kita pun tengok. Kenapa perlu makan dan minum? Baik, tuan-tuan nak makan sebab apa? Nak kenyang, Ustaz, lapar. Apakah kita tahu perkara yang paling mengunsingkan kita berada di hati kita? Masalah, tuan-tuan, dia pergi ke mana? Kalau dia pergi kat sini, kita boleh selesai masalah. Dia pergi ke sini. Bila pergi ke hati, tubuh yang kuat jadi lemah. Walau dia seorang pendekar. Ke hati dia. Kalaupun dia seorang pemikir yang hebat, bila masalah kena ke hati dia, habis dia jam. Kalau masalah itu boleh difikir di sini, dia selesai masalah. Tapi dia masalah datang ke hati. Dengan kematian anak sebagai contoh. Dengan perceraian rumah tangga. Ini semua masalah kena pada semua. Pemimpin-pemimpin.
Raja-raja semua kena. Kita jangan tengok masalah makan minum. Masalah makan minum ini kecil sebenarnya. Masalah hati itu pasal paling besar. Yang orang bunuh diri itu bukan tak cukup makan. Masalah hatinya. Cik orang bunuh diri. Adakah betul orang bunuh diri ni rumah dia tak ada walaupun beras tak ada, gula tak ada? Tak. Rumah dia juga penuh makanan. Kerana masalah hati dia. Hatinya terganggu kuat. Kadang-kadang ada orang kaya. Dah kaya dia tak habis duit nak belanja berapa puluh keturunan pun. Tapi dia susah hati dengan sedikit musibah. Kerana masalah hati dia. Hatinya begitu tenang. Tentang siapa yang boleh merawat hati dia? Yang boleh merawat fizikalnya ya para doktor. Dan dia ada duit untuk membayarnya. Tapi siapa yang merawat hatinya? Yang menjadikan dia tenang kembali, terapi hati dan jiwanya. Mereka ini namanya para alim ulama. Mereka inilah yang dengan bicara mereka, dengan nasihat mereka, dengan peringatan mereka, mencairkan hati kita. Merawat hati kita. Sebab itu tuan-tuan ada orang yang saya sebut, ada makan, ada minum pun dia bunuh diri. Yang ada harta pun bunuh diri. Terdengar orang-orang yang hartanya tak habis makan, bunuh diri. Bunuh diri bukan masalah kemiskinan. Ia satu faktor yang kita katakan, faktor itu bukan faktor besar. Kalau tidak orang Afrika bunuh diri belaka. Orang Afrika tak ada makanan. Tak bunuh diri orang Afrika. Kadang-kadang sampai peringkat di setengah negara Afrika, mereka ambil tanah liat tu, mereka kacau buat biskut, buat cookies. Buat biskut dan mereka makan. Sampai peringkat macam tu, mereka makan. Ambil tanah liat tu, tanah kacau, kemudian makan. Atau mereka bakar, sehingga jadi kepingan biskut, cookies, dan mereka makan. Mereka tak bunuh diri pun. Isu bunuh diri bukan isu kemiskinan. Bukan isu itu. Kalau kita kata isu kemiskinan, negara-negara miskin, mesti ramai bunuh diri. Tapi kita lihat kadar bunuh diri berada di bandar-bandar besar. Di bandar orang kata dia kaya, dia mewah. Di Hong Kong, di Taiwan, di Jepun. Ini kadar bunuh diri yang cukup besar. Dan kalau kita hari ni pun kita lihat pandemik yang bunuh diri, apakah dia tak ada makanan, tak ada minuman? Dia ada masalah hati. Lemah hatinya menghadapi benda ni, kegawatan ini. Sehingga dia lupa untuk bersyukur dengan nikmat yang banyak. Ya, kita tidak memperkecilkan keadaan orang mati bunuh diri. Kita concern atau kita memang ambil berat. Tapi kita nak cari faktor di mana? Di hati. Saat kita jumpa ada orang susah, rumah kotak, tak bunuh diri dia. Duduk gelandangan, tak bunuh diri pun. Yang bunuh diri duduk kondo, yang duduk bangunan tinggi, bunuh diri. Yang mereka puluhan tahun hidup gelandangan sebelum Covid sampai Covid macam tu. Hidup, siap beranak pinak lagi. Apakah masalah kemiskinan? Ia masalah hati dan jiwa. Bila mereka tak boleh terima keadaan mereka, atau mereka bimbang sesuatu yang belum berlaku, mereka pun bunuh diri. Maka datang pada alim ulama penyelamat. Menenangkan mereka, pertama mengingatkan mereka akan dosa besar bunuh diri. Siapa yang bunuh diri, dia akan diazab dalam neraka dengan keadaan dia melakukannya. Kalau dia terjun bangunan, maka dia akan naik atas bukit dalam atas neraka dan dia akan terjun. Demikian dia buat sampai bila-bila. Yang menikam menggunakan senjata, dia akan menikam dirinya sampai bila-bila. Yang minum racun, dia akan minum racun sampai bila-bila dalam neraka. Ini amaran pertama. Terapi pertama yang disebut oleh para ulama. Kemudian ulama sebut terapi yang kedua. Tidakkah kamu ingin bersyukur pada Allah? Kerana Allah menguji kamu sedikit daripada jutaan nikmat yang Allah berikan pada kamu. Yang diuji kamu sedikit daripada jutaan nikmat. Maka kenapa kita jadi bodoh sangat? Diberi nikmat berjuta dengan mata, dengan tangan, dengan telinga. Diberi dengan semua benda ni, akal. Tiba-tiba kita lebih lemah daripada kanak-kanak. Budak-budak pun tak nak bunuh diri. Budak kecil, dia tak ada akal. Dia pun sibuk bermain ke. Dia ada masa banyak untuk ketawa, walau dia tak ada akal. Akalnya belum sempurna. Tiba-tiba kita yang belajar tinggi-tinggi, mengaji pandai, bergaul pun orang pandai, lalu mengambil keputusan yang merosakkan diri sendiri. Kerana kurangnya syukur kita. Yang ketiga, yang terapi yang disebut oleh para ulama. Kerana kamu tidak melihat orang yang lebih susah pada kamu. Dia fikir dia je susah.
Orang lain tak susah. Tengok orang lain yang susah. Jalanlah dengan NGO yang suka membantu orang yang susah. Duduk ni. Tengok orang ni begini penyakit, ini penyakit. Yang ni masih kendong tempat kencing, bawa mengata. Tetap sabar. Yang ni sakit jantung, dah lah sakit jantung, duit tak ada. Tetap sabar. Tak ada pun bunuh diri. Tenang menghadapi hari-harinya sehingga bertemu dengan Allah. Cuba tengok mereka ini. Tapi bila kita lemah, tengok orang lebih lemah pada kita supaya kita kuat. Jalan. Ini yang selalu disebut oleh para alim ulama. Kemudian yang keempat, kelebihan bersabar. Kelebihan sabar. Akhirat kelak pahala kita banyak. Sabar. Dia kan tidak ada jawapan yang lebih baik daripada bila kita menghadapi musibah daripada sabar. Tidak ada jawapan lain. Tak ada seorang pun boleh beri satu solusi lain selain daripada sabar. Siapa yang tidak ada sabar, maka sebenarnya dia hidup tanpa kepala. Kalau orang hidup tanpa kepala, walaupun badan sihat, dia tak hidup sebenarnya. Kalaupun dia kaya, dia tak sabar, pun dia tak mampu hidup dengan bahagia. Kerana sabar itu berlaku dalam semua aspek kehidupan kita. Tuan-tuan, kita nak makan pun kena sabar. Pergi kat kedai kena tunggu. Sabar. Kena pula kedai namanya sabar menunggu. Sabarlah kita. Sabar nak buat ni. Ada satu restoran di Jepun. Bila nak order satu makanan, sejenis ikan, dia kena tunggu seminggu. Dia order seminggu. Ikan tu dia akan buat ni dulu, buat ni dulu, buat ni dulu, buat ni. Seminggu baru siap. Bayangkan dia punya sabar seminggu. Untuk makan seekor ikan, dah lah kena tunggu seminggu. Bayar pula mahal. Maka kalaulah semua aspek kehidupan, sabar itu memang asas utama. Orang tak sabar ini ialah orang yang tak ada kepala. Maksudnya kalau orang tak ada kepala, dia hidup macam mana? Orang nampak dia pun gila. Tak ada otak okey lagi, tak ada kepala terus. Mana otomatik otak-otak tak ada. Jalan tanpa kepala. Teruk pada zombie lagi. Itulah orang yang hidup tanpa sabar. Maka dia akan terjun mana-mana tempat. Dia akan jatuh mana-mana lubang sebab dia tak ada kepala. Tapi orang sabar, dia melalui semua benda itu, dia tahu setiap benda akan berakhir. Setiap situasi, walau bagaimana genting, walau bagaimana teruk, akan berakhir. Ini adalah para alim ulama' yang orang nak hina ni. Sebab itu tuan-tuan sekalian, bila padam suara ulama', sebenarnya kita telah memadamkan kehidupan kita atas muka bumi ini. Dia ada pada alim ulama', maka suara kita, kehidupan kita ada nilai. Ditunjukkan kita jalan menuju pada Allah. Ditunjukkan kita bagaimana mendapat redha Allah. Dalam semua perkara, dalam semua tindakan kita. Maka, dengan segala jasa-jasa para alim ulama' dan hubungan mereka dengan Allah, penyaksian Nabi SAW, maka adakah ada orang masih nak menghina para alim ulama'? Memandang rendah mereka. Bukan peranan ulama', kita katakan semenjak manusia diciptakan. Maka Allah menjadikan semua para Nabi, mereka yang pertama mendidik ulama'. Supaya golongan ini akan menjadi waris kepada mereka. Benar kata Nabi SAW, al-ulama' warathatul anbiya. Kita tuan-tuan bila kita ada anak-anak, yang pertama kita didik anak-anak kita. Biar sebab dia pewaris kita. Tuan-tuan ada bisnes besar. Yang pertama tuan-tuan nak suruh anak, tuan-tuan tahu semua selok belok. Sebab bila tuan-tuan mati ni anak ambil. Semua orang merasa gagal kalau dia tak mampu didik anak-anak ni sendiri. Sebab anak itu waris. Tapi kita cuma nampak waris kita. Para Nabi. Mereka nampak waris agama. Yang akan jaga agama Allah. Lalu mereka mendidik manusia. Sehingga kelompok-kelompok ini akan menjadi waris mereka. Maka sebab itu walaupun baginda SAW tidak bersama dengan kita, kita rasa baginda SAW bersama dengan kita. Kenapa? Ini adalah jasa para alim ulama'. Waris-waris mereka. Yang mengajar kita hukum hakam, dosa, pahala dan sebagainya. Jadi orang yang merendahkan ulama', mereka yang tak tahu jasa ulama', kedudukan ulama', dan mereka tidak tahu bahawa ulama' itu para wali Allah. Kerana itu kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, man adha faqihan faqad adha Rasulillah faqad adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man adha Rasulullah faqad adha Allah. Siapa yang menyakitkan ulama', suka sakiti ulama',
dia sebenarnya menyakiti Rasulullah SAW. Siapa yang menyakiti Rasulullah, maka dia menyakiti Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini satu benda yang berhubungan. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dia kata, wahai orang yang sibuk dengan dunia. Sibuk dengan dunia. Kamu pasti akan melihat kerugian kamu akan terpampang di hadapan kamu pada hari akhirat kelak. Yang sibuk terus dengan urusan dunia, maka ingat penyesalan pada hari akhirat kelak. Yang sibuk dengan urusan dunia dengan meninggalkan akhirat, kesibukan kamu dengan dunia itu akan menjadikan kamu binasa. Akan menjadikan kamu tertekan. Dan ini yang saya katakan orang yang bunuh diri. Orang bunuh diri itu besar, kita nampak. Tapi ada lebih besar pada itu, yang bunuh agama dia. Yang membunuh agamanya bagaimana? Disibukkan dirinya dengan dunia tanpa mempedulikan agama. Maka tunggulah hari penyesalan. Hari terbuka segala pembohongan dia, penipuannya dan penipuan dunia yang telah menipunya. Tuan, jangan kata akhirat. Kita bila mati pun dah tahu dunia tipu kita. Apa dia yang kita boleh bawa? Bila kita mati ni tuan-tuan, dekat nak mati, dah tahu dunia tipu kita. Sebab tu kata Hasan Basri, lihat bagaimana mati mendedahkan pembohongannya pada kita semua. Mati mendedahkan pembohongan dunia pada kita. Selama ni kita ada pangkat tinggi, macam ni kesudahan bila kita mati. Selama ni kita ada anak ramai, begini kesudahan bila kita mati. Selama ni harta kita melimpah ruah, begini kesudahan bila kita mati. Selama ni kita dipuji, disanjung, begini kesudahan bila kita mati. Selama ni kita gagah, kita kuat, begini kesudahannya bila kita mati. Mati tidak memberikan kita sedikit pun dunia kita. Sikit pun. Hatta untuk mengangkat kelopak mata pun tak boleh. Dia rasa gagah duk angkat besi 40 kilo. Sebelah tangan je 40 kilo. Kiri kanan 80 kilo. Dia tendang pulak besi dengan kaki 1000 kilo. 1 tan. Ini nak besarkan dia punya bicep betis dia. Buat. Dia boleh buat. Tiba-tiba pada hari kematian, kelopak mata pun tak ada angkat. Gerak jari pun tak boleh. Dia berlatih puluhan tahun. Dia tidak mampu mengangkat benda itu semua. Begitulah kematian. Menjadikan dia tidak memberikan kita dunia walau satu debu pun. Tak boleh. Tak dapat apa-apa. Tak dapat. Pakaian kita 5 almari, tak dapat walau satu helai. Bayangkan kita usaha itu semua. Waktu kita nak pergi ke kubur, nak mati, kita tak boleh ambil itu semua. Ya, tak boleh. Kecewa tak kita kalau kita kerja, kita kumpul-kumpul, kemudian kita tak dibenarkan ambil apa pun. Pergi selai sepinggan. Kita kecewa dengan apa yang kita dah buat. Apa yang kita sibuk. Rupa-rupanya kita tak boleh ambil. Begitulah keadaan dunia menipu kita. Kemudian kata Syekh lagi, ingat, keadaan yang paling teruk dengan maksiat yang kamu lakukan dan kezaliman kamu kepada manusia. Ingat, setiap maksiat membawa kepada kekufuran. Bila seorang tu dibuat maksiat, dia dekat dengan kekufuran. Pertama, kekufuran nikmat. Kerana Allah tak berikan kita nikmat untuk buat maksiat. Itu kufur nikmat. Dan kemudian berlaku pada kufur agama dia. Setiap benda merupakan tanda satu benda yang lebih besar. Barangkali gelapnya langit menandakan banjir besar yang akan menimpa. Setiap, kadang-kadang tanda tu kecil, natijahnya besar. Maksiat kadang-kadang nampak sebelah mata kecil, natijahnya besar, rosak agama. Sama juga bila kita sebut demam. Demam ini ialah tanda kematian. Kalau tuan-tuan tak penyakit apa-apa pun, tuan-tuan akan kena demam. Para Nabi SAW, mereka ni tak ada penyakit. Cimani, darah tinggi, gaut tak ada. Mereka ini orang yang tak makan macam kita. Tetapi mereka juga akan diuji dengan demam. Nabi SAW bermula penyakit baginda ialah demam. Kalau kita cerita wabak atas dunia ni, semuanya bermula wabak tadi demam. Simptomnya demam. Baik COVID-nya, baik ta'unnya, baik apa pun. Simptom pertama, demam. Yang pertama, bila kita pergi hospital, doktor cek suhu. Tanda pergi hospital, sakit apa? Cek suhu dulu. Demam. Bila kita tahan sakit, demam. Demam itu apa dia? Tanda kematian. Jadi seorang bila demam, maka dia kena ingat.
Ini ialah daripada tanda-tanda kematian. Tak patut dia melengahkan taubat. Tak patut dia mengurangkan kebaikan. Dia buat lagi kebaikan. Maka setiap benda ada tandanya. Jadi perhatikan tanda-tanda sekeliling kita. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.